Hagas seven. Yo. Hello friends, welcome back to my YouTube channel. So, Tora, Tora, Ching, Tai, Kiji channel, Nangla, Tora, Tai, Nosing Tuan Kada, Dara, Jing, Tai, Gribury, Nan, Hajing, Agane, Tora, Jinung, Cry, Agane, Cry Kijam, Tomo, Jing, Cry Kijam, Agane, Tito, Tito, Pusora, Agane, Cry, Began, Kada, Tao Ching, Ang, Tai, Chan for Hanka, Tiki Luri, Mana Luri Maneda, Chanatan, I come up with my Torga, the Ankada, Tower, Sai Chanan, Nalanaka. I get Manan to get Yamaporo, Chanapin, Kapuna, Kumuna, the Ankada, the Jau, Padimila, Sai, Padikuna, Kopuluga, Jinkiana, Ara, Tao, Ara, Chanan Nanga, Jing, Pujatra Pony, Tamut Lapon, Ara, the Jing Chananda, video Kumatalanta, and Narapunito. Ekdom chizgi phangwa ekdom chin so chari so bosor mane age hona koma phang ar atto ko phangwa dolar singapo athamal na nar nuen jai mano pele pele khin athi bo hebe theo khop chidi dora chizgi phang nang nar apun isto pase be jitora khop pulugani lam bo aro ekdom krom lobo ni hebe lobo khop sobane sanding duni bo sajing lo lina ko jing chizgi phangwa kisha sidi phangya tam muru to Asta tosta man thay khundo to mano bora tora sudal. Kebang main main kosi sang nara punisa. Ida jing pi juga bni. Amur doni kopi rabo nama kosi rabo kujal rabo. Yo hello ni cik ibu. Saya channel kata. Saya kuagul ni dah kata. Kabalsing kop tu, so coba, mai kelangsing cakai dok kop kru. Tuan ni kah? Cakai dok solong. Orang orang dia se, arah mana nanor? Hey, kamera ni ke dok? Tapi siapa mana? Tharok makan nanor, tapi arah tu lebih juga dok. Kop, turun ni ber, kom se kom. Kubeb tu ya, pas kubeb mana ni dok manat kah? Rani dia kujal sening tu neng, nene. Jadi salang cuba deh, salang. Dua. Woi, wati kau ding-ding kau tuh lina. Mun pandai pura kunjut pura. Yeah. Teh, salam teh. Dua. Yang kat para kurus ni, kau tu cium yang. Kau tuh dua. Saja kau jalan tu nak cari kan ni. Kop, tuh dia ni. Woi, cingar lah mesti darab tuan ni. Kau saja. Makris tadi cem dai, kau jual baru dok. Kau jual jual tuan muka itu ni, cengkeram muka ni. Belas. Yo. Uya, dorang kau kan ni. Uya, arksya kau kau jing. Teh, kau berde. Jauh kan loh, Tamil Nadu tu boleh. Ida caya tu, agaknya saya cina aku. Ida caya kerja dah dua orang, kau nang mana? Tiada urip ni agaknya tiada kan kita. Pandai rasa tu loh, ida caya kerja ni. Unjut pandai, torpu orang itu, biru lopo agaknya tu. Kau lah mana caya sejaga? Kau lah jadi najingga? Mana? Parinamu. Uya, bangi kuka nanti. Kalau betul, tamu bu. Tamu bu. Tamu. Yang kat tikar tau. Teh, salam muka ra. Wow. Wah, haga semen kak. Enggak ada rencana mana ya, cengkeram cengkeram mana? Enggak cara. Wah, tes, lihat boh. Makanan hal, macam tuh, hal hangat dah organik, macam tuh, lokal hangat jadi, cakap lihat boh ni apa. Ah, sambal lu. Kedua, kedua.
Let's check this out. Put it in over. Put it in over. Let's see. Let's come more like an inch. Hello. Hey, good to meet you. Hello. Somja. Bye bye. See you next video. Bye bye.